Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Shah diputerakan pada 30 Julai 1959 di Istana Mangga Tunggal, Pekan Pahang. Baginda adalah putera keempat daripada 7 beradik hasil perkahwinan Sultan Ahmad Shah dengan almarhum Tengku Ampuan Afzan. Dimasyhurkan sebagai Sultan Pahang pada 15 Januari lalu dan menjadi istiadat bersejarah pembuka tahun baru 2019. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Ahmad Pekan, Sekolah Rendah St. Thomas Kuantan dan Sekolah Menengah St. Thomas Kuantan. Baginda seterusnya melanjutkan pengajian di Aldenham School at Sri Hertfordshire Advanced School dari tahun 1975 hingga 1978, Davis College London Advanced School dari tahun 1978 hingga 1979, Royal Military Academy Sandhurst England pada 1979 hingga 1980 dan Worcester and Queen Elizabeth College dalam jurusan Foreign Affairs and Diplomacy pada 1981. Pada 28 April 1979, ketika berusia 20 tahun, Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah dilantik pemangku Raja Pahang bagi tempoh 5 tahun selepas ayahanda baginda, Sultan Ahmad Shah menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-7. Baginda kemudian dilantik semula sebagai pemangku Raja Pahang selepas mendapat perkenan Sultan Ahmad Shah yang diisytiharkan dalam surat rasmi Kerajaan Pahang bertarikh 28 Disember 2016. Berkahwin dengan Tengku Puan Pahang, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah pada Mac 1986. Pasangan diraja ini dikurniakan 4 putera dan 5 puteri, iaitu Tengku Amir Nasir, Tengku Panglima Besar Pahang, Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah, Tengku Muhammad Iskandar Riayatuddin Shah, Tengku Ahmad Ismail Muazzam Shah, Tengku Puteri Iman Afzan, Tengku Puteri Elisha Amirah, Tengku Puteri Afzan Aminah Hafizatullah dan Tengku Puteri Jihan Azizah Atiatullah. Antara jawatan lain dipegang baginda kini adalah Yang di-Pertua Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang, MUIP, Komander Regimen 505 Askar Wataniah, Chancellor University Malaysia Pahang, UMP, Chancellor University Kuala Lumpur, UniKL dan Chancellor University Automotive Malaysia, TRB HICOM. Baginda juga pernah memegang jawatan dalam persatuan sukan, antaranya Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM dan Presiden Persatuan Hoki Malaysia, MHF.